Pratonton dan ramalan perlawanan, Liga Super Malaysia 2024, pada minggu ke-12, Kuala Lumpur City FC lawan Penang FC. Jadual perlawanan Kuala Lumpur City FC vs Penang FC akan diadakan petang ini, Ahad 29 September 2024, jam 5.30 petang waktu Malaysia, di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur, secara langsung di Astro Arena Bola dan Astro Go. Seterusnya, untuk statistik keputusan 3 perlawanan terakhir Kuala Lumpur City FC, mereka mendapat 2 kemenangan dan 1 kekalahan iaitu menentang Borneo FC Samarinda, Perak FC dan Kedah Darul Aman FC. Maka untuk statistik keputusan 3 perlawanan terakhir Penang FC, mereka mendapat 2 seri dan 1 kekalahan, menentang Negeri Sembilan FC, Johor Darul Takzim dan Kuching City FC. Kemudian untuk head-to-head 3 perlawanan antara kedua-dua pasukan, di sini Kuala Lumpur City FC di depan dengan 2 kemenangan dan 1 perlawanan lain berkesudahan seri. Dan untuk meramal markah akhir perlawanan ini, markah akhir ialah 2-1 untuk Kuala Lumpur City FC. Jadi siapakah yang akan menang? Berikan komen anda.